Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti dan kunjungi channel YouTube Maulizul Akbar NAT. Subscribe, like, share, komen. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, aina wasalna? Ayy safah? Safah kam? Syukran lakum nitur barakallahu fik. وصلنا إلى ثلاث سبعين ثلاث سبعين صحيح نعم صفحة 73 نعم التدريب الخامس التدريب الخامس نعم تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال نعم مثلا شقة تقول أريد شقة من فضلك لدينا شقة جميلة أريد مشاهدة الشقة هذه هي الشقة هذه شقة جميلة نعم dikasih modal satu kata kembangkan dalam percakapan. Ya. Nah, silakan dengan teman Anda masing-masing, ma'azamilik kama fil misal. Masalan sallajah, uridu sallajatan min fadlik. Ladaina sallajatun jamilah. Uridu musyahadata sallajah. Hadhihi hiya sallajah. Hadhihi sallajatun jamilah. Nah, syaqqah diganti saya dengan سلاجة طيب تفضل فضلتك مع الأخ الكريم أنتما طيب أريد أريكة من فضلك لدينا أريكة كمين مع زميلك نعم الحوار نعم أنتما دكتور مع أستاذ عثمان Jamilah.
Santum. Nantazir haula, nantazir haula hatta yantahu. Syukran, barakallahu fiik. Taib. Hadza yakfi. Sanastami' ila أخينا الكريم مع زميله يتحدث كما في المثال. نعم ثلاجة فضل ثلاجة أريد سجادة سجادة من فضلك لا ثلاجة ثلاجة نعم تفضل لدي ثلاجة جميلة أريد مشاهدة ثلاجة هذه يا ثلاجة هذه ثلاجة جميلة. طيب أحسنتما. الآن أنتما أريكا. نعم أريكا. أريكا من فضلك. لدينا أريكا جميلة. أريد مشاهدة أريكا. هذه أريكا. هذه أريكا جميلة. هذه أريكا جميلة. تفضل أنتما سجادة تفضل أريد سجادة من فضلك لدينا سجادة جميلة أريد سجادة جميلة لا أريد مشاهدة أريد مشاهدة سجادة هذه سجادة جميلة هذه سجادة جميلة تفضل أنتما جاء دوركما مرآة مرآة نعم أريد مرآة من فضلك لدينا مرآة جميلة نعم أريد مشاهدة مرآة هذه هي المرأة هذه مرأة جميلة نعم تفضل أنتما ثلاجة نعم دور أريد ثلاجة من فضلك لدينا ثلاجة جميلة ثلاجة جميلة ثلاجة ثلاجة جميلة نعم أريد مشاهدة ثلاجة هذه هي ثلاجة هذه ثلاجة جميلة هذه ثلاجة نعم هذه ثلاجة ها طيب هيا نقول معا ثلاجة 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 لا ثلاجة لا ثلا بالثاء ثلاجة ثلاجة أريكة أريكة سجادة
sajadah. Sitarah, sitarah. Mir'ah, mir'ah. Syaqqah, syaqqah. Uridu sallajatan min fadlik, uridu sallajatan min fadlik. Ladaina sallajatun jamilah, ladaina sallajatun jamilah. Uridu musyahadatas sallajah, uridu musyahadatas sallajah. Hadhihi hiya sallajah, hadhihi hiya sallajah. Hadhihi sallajatun jamilah, hadhihi sallajatun jamilah. طيب انتهينا من هذا التدريب ننتقل الى التدريب السادس اجب عن الاسئله التاليه ها هنا اسئله عليكم ان تجيبوا على هذه الاسئله مثلا رقم 1 اين تسكن تقول انا اسكن في مثلا في حي المطار او في حي الجامعه او في اوتنباي يعني وغير ذلك هل تسكن في شقة؟ لا. لو نعم. إما تقول نعم أو تقول لا. يعني. لو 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 تجيب مثلاً لا تقول لا أنا أسكن في بيت. إذا كانت الإجابة بنعم تقول نعم أسكن في شقة. هل تسكن في بيت؟ نعم أسكن في بيت. أو تقول لا. أسكن في شقة هكذا ما رقم بيتك؟ رقم 53 55 23 مثلا يعني على حسب على حسب سسواي سسواي كونديسي ما رقم شقتك؟ 5 مثلا 7 مثلا كم غرفة في بيتك؟ 3 غرف ya kalau sudah 3 ke atas itu pakai huruf salas huruf salas huruf angka dulu baru baru ini ya baru bendanya arba huruf khamsa huruf salam kam ghurfatan fi syaqqatik la tidak ghurfah masih ghurfah kalau kita tinggal di syaqqa di flat arba misalnya arba huruf salas huruf ha kada bisa kan bedakan antara baitun dengan syaqqah ya baitun rumah kalau syaqqah flat ya flat masusun ya misalnya fi ayyi dawrin asyaqqah khamsah fi dawrin khamis pakai bilangan bertingkat ya al awal as sani as salis ar rabi al khamis kada tidak pakai wahid isnani salasa arba'ah ya. Tapi pakai ya. Dauril khamis. Ad-dauril rabi, ad-dauril thalis. Silakan ini dijawab sesuai dengan apa kita lah ya. Atau mau di karang-karang juga boleh. Tidak ada masalah. Yang penting antara pertanyaan dengan jawabannya nyambung ya. Nah, ajib anil as'ilah titaliyah. Baik, ana sa'as'al. Lakin qabla dzalik u'tikum fursah muddah 5 daqaik lil ijabah ala hadhihi al-as'ilah. Kasih waktu 5 menit untuk jawab ini dulu. Jadi saya tanya. Penting jawabannya cocok dengan pertanyaan. Baik. Fadal. Persiapan dulu 5 daqaik lil isti'dad. Nah. Fadal, tafadhal. Kam sudah kaik lil isti'dad 5 menit untuk persiapan. Terima kasih.
طيب مستعد؟ طيب نبدأ من هنا. تفضل يا أستاذ. أنا أسألكم أين تسكن؟ أسكن في أوتيل بيتي. هل تسكن في شقة؟ لا أسكن في بيتي. ما رقم بيتك؟ رقم بيتي 21. هل تسكن في بيت؟ نعم أسكن في البيت. كم غرفة في بيتك؟ في بيتي 3 غرف. في بيتي 3 غرف. طيب دكتور هل أين تسكن؟ أين أسكن في بيتي؟ أنا أسكن في بيتي. ما رقم بيتك؟ رقم بيتي 55. 55. 55 ya. Kam ghurfatan fi baitik? Khamsa ghuraf. Fi baiti? Fi baiti khamsa ghuraf. Aw fi baiti khamsu ghuraf, ya. Baik, ahsantum ya doktor. Faddal ustazna. Aina taskun? Askunu fi sumpah. Ay, طيب. Hal taskunu fi syaqqa? La, askunu fi baiti. طيب, jamil. Kam ma rakhmu baitik? Nomor rumah. Rakhmu baiti salasa. Kam ghurfatan fi baitik? Ghurfatan fi baiti 3. Fi baiti 3 ghuraf. Nah, itu polanya ya. Fi baiti 3 ghuraf. Di rumah saya ada 3. Jangan bilang ghurfah fi baiti kamar, itu ke bahasa Indonesia itu. Kamar di rumah saya 3. Ya. Ghurfah fi baiti 3. Orang Arab paham juga, tapi polanya fi baiti Salah seguraf. Taib, Ustazna. Aina taskun? Askunu fi Uddin Bayi. Hal taskunu fi syaqqa? La, askunu fi bayti. Ma rakmu baytik? Rakmu bayti ahadiyata asyara. Mantap, ahada asyara. Beliau tidak mau yang biasa-biasa, beliau mau yang kalau salah sah aja, khamsa. Beliau mau salah ada asyar. Tamam. Baik. Kam ghurfatan fi baitik? Ghurfatan fi baiti arba ghuraf. Ya, fi baiti arba ghuraf. Jangan bilang ghurfatan fi baiti, ya, itu bahasa Indonesia itu. Walaupun bentuknya Arab. Fi baiti arba ghuraf. Taib, ja'a daurukum ya doktor. Aina taskun? Askunu fi panggui. Hal taskunu fi syaqqa? La, askunu fi baiti. Ma rakmu baitik? Rakmu baitik 3. Salasa. Kam ghurfatan fi baitik? Fi baitik 3 ghuraf. 3 ghuraf. Fi baiti 3 ghuraf. Akhil Karim, jaa dauruk. Aina taskun? Askunu fi bandar masjid. Hal taskunu fi syaqqa? La, askunu fi baiti. Ma rakmu baitik? Rakmu baiti 19. Fi
في كم غرفة في بيتك؟ في بيتي ثلاثة غرف. في بيتي ثلاث غرف. طيب السيد أين تسكن؟ أسكن في كتلة. هل تسكن في بيت؟ نعم أسكن في بيت. ما رقم بيتك؟ ثلاثة وخمسون. كم غرفة في بيتك؟ غرفتي في بيت في بيتي خمسة غرف. في بيتي خمس غرف. جميل. يا السيد أيها السيد أين تسكن؟ نسكن في مجوبة. طيب هل تسكن في شقة؟ لا نسكن في بيت. طيب جميل. ما رقم بيتك؟ بيتي رقم اثنان. اثنان فقط؟ دوا سجى؟ دوا هي؟ نمر دوا. نمر دوا. اثنان. طيب. كم غرفة في بيتك؟ بيتي بيتي ثلاثة غرفات. غرف غرف. ثلاث غرف. ثلاث غرف. ثلاث غرف. طيب جميل جدا. أخي الكريم أين تسكن؟ أسكن في بيتي. هل تسكن في شقة؟ لا أسكن في بيتي. ما رقم بيتك؟ رقم في أحد عشر. رقم بيتي؟ أحد عشر. أحد عشر رقم بيتي. Jadi ketika ditanya, bisa kita ulang dari pertanyaan itu kan? Ma rakmu baitik? Rakmu baiti ahada ahada ashar. Kam ghurfatan fi baitik? Baiti khamsa ghuraf. Khamsu ghuraf. Ya, khamsu ghuraf. Akhil Karim, aina taskun? Askunu fi al-qasrata. Hal taskunu fi bait? Naam, askunu fi bait. Ma rakmu baitik? Khamsa. كم غرفة في بيتك؟ في بيتي ثلاث غرف. ثلاث غرف. طيب. جميل جدا. أستاذنا أين تسكن؟ أسكن في بيتي. طيب. هل تسكن في شقة؟ لا. أنا أسكن في بيتي. في البيت. ما رقم بيتك؟ رقم 30. Rakmu baiti? Rakmu baiti salasun. Salasun. Rakmu baiti salah? Salasun. Karena dia sebagai khobar, sebagai apa namanya? Predik apa predikat ya? Rakmu baiti salasun. Baik. Kam ghurfatan fi baitik? Ghurfatan fi baiti khamsu ghuraf. Khamsu ghuraf. Fi baiti khamsu ghuraf. Baik, masyaallah. Al'an anta ya akhi. السؤال ليس مني، السؤال من إخواننا. كل واحد يسأل. هيا هيا اسأل. ابدأ منكم يا أستاذنا. ابدأ اسأل. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله. أيوة اسأل. أين تسكن؟ أنا أسكن في سيمبان بان. هل تسكن في شقة؟ لا أنا أسكن في بيتي. طيب دكتور مبيدين. اسأل دكتور. السلام عليكم يا أستاذ. وعليكم السلام. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. أين تسكن؟ أنا أسكن في بيتي. وأين تسكن؟ أسكن في شارع كناري كناري أوتن باي. Ay, mantap ya dokter. Syarik Kenari ya. Jalan Kenari, jalan Kenari. Betul. Ya. Bisa. Syarik Kenari apa tadi? Karya. Karya. Laisa Qari'ah. Qari'ah kampung. Karya, ha? Karya. Karya Hutan Bayi. Karya Hutan Bayi. Jamil Jeddah. Ayo khidmat Ustaz. Real. Ayo khidmat. Ayo khidmah. Syukran. Jadi ayo khidmah misalnya konteksnya ini bisa uridu sallajah min fadlik. Bisa. Kahwa. Takada.
Hati-hati. Kalau dokter ada kejutan-kejutan selalu. Ya enggak, ya apa? Ya. Beliau enggak mau yang biasa-biasa. Ya, ya. La yuridu syai'an 'adiyan, yakni daiman yakni yuqaddim yakni al-asya' al-ghariibah ya, 'ajibah. Baik, fadhal akhil karim, is'al. Is'al. Nah, is'al. Akhana. Assalamualaikum ya Bu. Waalaikumsalam. Is'al. Mas Mu. Ismi Mahdi. Masa ta'amal fi bait baituka? Fi baitik. Fi baitik. Aqra'ul Qur'an. Masyaallah, barakallahu fikum. Barakallahu. Ayo, isal, isal, isal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa di Suriah? Di Arab, tidak melihat tadi. Oh. Hal tafhamu soal, ya, akhi? Nah, nah. Mana soal? Lam arani. Ah, ma ra'aituk. Ana ma ra'aituk. Ana ma ra'aituka. Saya nak lihat ana. Ana di anu ana aku binti. Binti ta'allam fi baitul 'ilmi. Ah, nah. Qarib ana min hadzal masjid. Qarib min hadzal masjid. Askunu fi sattan? La, ana askunu fi bait. Fi bait. Fi bait. Kamran bait. Ma, bukan kam. Ma, rakmu baik. Rakmu baiki salasa wasitu. Ma, assalamualaikum. Allah, jamil jiddan. Ahsantum. Intahayna min hadha tadrib, nantaqil ila al-qira'ah. Safha 74. Al-qira'ah. Al-tadrib al-awwal, unzur wastami' waqra'. Unzur wastami' waqra'. Bait. شقة غرفة حمام مطبخ دور سرير ستارة أريكة سجادة غرفة نوم غرفة جلوس. طيب هذا سهل جدا ننتقل مباشرة إلى التدريب الثاني صل بين كل كلمتين متطابقتين نعم بالقلم بالقلم أو بقلم الرصاص نعم تسكن حي جميلة ثلاجة رقم أثاث لا هذا سهل نعم انتهيتم؟ انتهيتم طيب ننتقل مباشرة إلى التدريب الثالث صفحة 75 صفحة 75 التدريب الثالث اقرأ ثم ضع علامة بجانب الكلمة المختلفة في كل مجموعة مثلا واحد الألف غرف باء غرفة جيم غرف ما هي الكلمة المختلفة هنا غرفة غرف غرفة غرف ما هي الكلمة المختلفة غرفة غرفة طيب رقم اثنين جميل جميل جميلة ما هي الكلمة المختلفة هنا جميلة جميلة طيب رقم ثلاثة أريد أريد تريد أين الكلمة المختلفة هنا أريد تريد أو أريد تريد أنا الجيم نعم طيب رقم أربعة مطار المطار المطار مطار هي الكلمة المختلفة هنا هذا سهل جدا التدريب الرابع اقرأ ثم ضع علامة خطأ بجانب الجملة المختلفة في كل مجموعة
Paham itu kan perintahnya ya? Berikan tanda silang di samping kalimat yang berbeda pada setiap kelompok berikut ini. Wahid. Hadhihi syaqqatun jamilah. Hadhihi syaqqatu jamilah. Hadhihi syaqqa jamilah. Hadhihi syaqqatun jamilah. Taib. Alif ya? Rakam isnain. Al-matbahu fid dawri tsani. Al-matbahu fid dawri tsani. Al-matbahu fid dawri tsalis. Jim. Ma hiya al-jumlatul mukhtalifah huna? Jim. Taib. Rakam salasa. Ma rakmu baitik? Ma rakmu baitik? Ma rakmu baitika? Ma rakmu baitiki? Ma rakmu baitika? Baitik. Ma hiya al-jumlah al-mukhtalifah? Baitiki. Baitiki. Hiya al-mukhtalifah wahdaha. Rakam arba'ah. Kam sitaratan fil ghurfah? Kam sajadatan fil ghurfah? Kam sajadatan fil ghurfah? Alif. Nah, kam sitaratan fil ghurfah. Hada sahlun jiddan. At-tadribul khamis, unzur wastami' waqra. Unzur wastami' waqra. Askunu fi bait. Aina satukum? Haya. Unzur wastami' waqra. Askunu fi bait. Askunu fi bait. Askunu fi shaqqa. Askunu fi shaqqa. Fi shaqqa salasu ghuraf. Fi shaqqa salasu ghuraf. Ash-shaqqa fi ad-dawr al-awwal. Ash-shaqqa fi ad-dawr al-awwal. Uridu mushahadata al-asath. Uridu mushahadata al-asath. Uridu mushahadata al-matbakh. Uridu mushahadata al-matbakh. Baik. At-tadribu sadis. Unzur wastami' waqra. Unzur wastami' waqra. Ahmad yaskunu fi shaqqatin jamila. Ahmad yaskunu fi shaqqatin jamila. Ash-shaqqatu fi hayyil matar. Ash-shaqqatu fi hayyil matar. Ash-shaqqatu fi ad-dawr ath-thalith. Ash-shaqqatu fi ad-dawr ath-thalith. في الشقة خمس غرف. في الشقة خمس غرف. في غرفة النوم سرير. في غرفة النوم سرير. في غرفة الجلوس أريكة. في غرفة الجلوس أريكة. في المطبخ فرن. في المطبخ فرن. في الحمام مرأة. في الحمام مرأة. أستاذنا تفضل. أستاذ الكريم. ترجم. Wa. Pak, terjemah. Ikra summa tarjim. Baca. Coba baca kemudian terjemah. Ahmad yaskunu fi syaqqatin jamilah. Tarjim. Ahmad tinggal di apartemen yang bagus. Tamil. Terus lanjut. Syaqqatu fi hayyil matar. Apartemen di komplek bandara. Jamil jiddan. Syaqqah fi dawrin salis. Apartemen di lantai 3. Jamil jiddan. Fi syaqqatin khamsu ghuraf. Di apartemen 5 kamar. Jamil jiddan. Fi ghurfatin naum sarir. Di ruangan as-salatu khairun minan naum. Di ruangan kamar tidur. Sarir. Apa itu sarir? Sarir. Tidur. Ya, di apa? Di kamar tidur atau di ruang tidur ada tempat tidur. Kamil ya. Fi ghurfatil julus arika. Di ruang tamu ada sofa. Jamil. Fi matbakh furnun. Di dapur ada
pemanas. Oven. Di hammam mir'ah. Di kamar mandi ada kaca. Masya Allah, dia bisa baca kitab ya. Tengok, Masya Allah. Ya kan? Hah? Dan heran bang. Jamil jiddan. Jadi sebenarnya baca kitab itulah dia. Kayak gini lah. Rasa. Hah? Ah, doktor lah, tawan. Al-an, ana sa'akra ya doktor. Suma hadratak tutarjimah. Ana sa'akra. Laisa fil kitab. La yujad fil kitab. Ini apa? Seolah-olah ini datang orang Arab gitu ya. Doktor, saya tarjim kalam al-Arabiyya. Tarjim fauri, terjemah ya. Baik, doktor isma' jayidan. Ana askunu fi syaqqah. Saya tinggal di apartemen di Kota Susul. Syaqqati fi hayyil matar. Apartemen di komplek bandara. Rakmu syaqqati 20. Syaqqah nomor 10. 20. Baik. Fi syaqqati 4 ghuraf. Syaqqah ada 5 ruang. Belum enggak pakai lagi apartemen. Syaqqah. Apartemen tu dulu. Al-an syaqqah betul. Betul ya ni. Kalam mentas kita. Turun. Baik. Ladaya salajatun jamilah. Apakah ada sajadah? Ladaya salajatun jamilah. Ladaya sajadah yang indah. Saya punya. Ladaya saya pun punya. Ladaya salajatun salajah. Mana salajah? Kulkas. Nah, ladaya salajatun jamilah. Kulkas yang indah. Yang saya bagus. Punya kulkas yang bagus. Yang bagus. Saya punya kulkas ya. Ladaya saya punya. Ladaya salajatun jamilah. As-salajatu fil matbakh. Kulkas di kamar dapur. Kamar dapur betul. Di dapur. Di dapur betul. Di kamar dapur. As-salajah fil matbakh. Baik. As-sarir fi ghurfati naum. Tempat tidur ada di kamar tidur. Al-mir'ah fil hammam. Kaca ada di ruang mandi, di kamar mandi. Khatir doktor ya, khatir. Al-arikah fi ghurfati julus. Sofa ada di kamar tamu. Jamil jiddan, Masya Allah, tamam tamam. Yang satu bisa terjemahkan kitab, yang satu bisa menterjemah orang Arab. Jamil jiddan, jamil jiddan. Jamil jiddan, Masya Allah. Ahsantum. Jamil jiddan. Bisa dilepas. Bisa dilepas. Makin panas makin. Jadi itu sudah terlihat tadi. Pertama yang Bapak tadi terjemahkan itu maharatul qiraah. Dia kemampuan membaca dan memahami bacaan. Reading ya. Reading. Tadi ini juga apa namanya? Istima'. Listening. Jadi yang saya ngomong tuh beliau bisa langsung terjemah. Yang tadi di praktek ngomong tuh kalam speaking. Ya. Kitabah tulis, yang kita tulis-tulis selama ini itu tulis satu kitabah writing. Ya, jadi kita paduan antara empat keahlian ini. Kitabah, istima', kalam, wal qiraah. Ya. Ini kan berulang-ulang tempat rasa kita sudah bisa menerjemah. Jadi kalau kita dari yang sudah kita belajar berapa judul sudah ini? Tiga ya, tiga judul kalau enggak salah ya. Kalau kita buat dalam bentuk narasi,
teks, suruh terjemah, dia bisa terjemah. Tap. Polanya kan sudah terbentuk tuh. Nah, baik menterjemah isi bacaan teks ataupun menterjemah ucapan. Nah, itu. Itulah. Ini baru tiga judul. Bagaimana kalau nanti sudah tamat kitab ini? Mungkin enggak di sini lagi, ini sudah karab semua ini. Safir ila Al-Qahirah, safir ila Saudi. Hijrah. Masya Allah. Jamil jiddan. Al-Wanatul Rabiah. Jamil jiddan. Baik. Ajib. Al-An ajib ya. Itu di bawah itu ada pertanyaan. Tadi ada bacaan. Silakan masing-masing baca dulu. Bacaannya Ahmad Yaskunu fi Syaqqa Jamilah. Summa ajib. Ajib. Ada pertanyaannya. U'tikum khamsa daqa'iq lil ijabah ala hadhil as'ilah. Intahaitum? Baik. Sanujib ala hadhil asilah. Nabda' minka ya akhi. Soalul awal. Iqra' summa ajib. Hal yaskuru Ahmad fi Syaqqah? Naam. Baik. Naam. Sahih. Taib. Ustazna, faddal. Raqam isnain. Hal yaskunu fi hayil matar? Naam.
نعم يسكنوا في حي المطار. أستاذنا تفضل. رقم ثلاثة. هل شقت في دوري خامس؟ لا. لا. أشقت في دوري أول. جميل جدا. ها؟ في الدوري؟ في الدوري الثالث. Ini pertanyaannya jawabannya sesuai dengan bacaan ya. La-nya sudah betul, la-nya sudah betul. Asyqaq fi dawri? Fi dawri salis, fi dawri salis. Baik. Ustazna, تفضل. Rakam 4. Rakam 4. La. Soal ini kam ghurfatan? Berapa kamar? Fi syaqqah. Al-jawab? Ayo na, fi syaqqah khamsu ghuraf. Akhil Karim tafadhal. Naam. Rakam 5. Naam. Al-furnu fi al-matbakh. Akhil Karim tafadhal. Rakam 6. Aina al-mir'ah? Al-mir'atu fil hammam. Tafadhal ustazna. Rakam 7. Naam. Aina sarir? Asarir fi ghurfati naum. Asarir fi ghurfati naum. Tafadhal ustazna. Rakam 8. Al-arikah fi ghurfati Al-arikah fi ghurfati julus. Masya Allah, jamil jiddan. Intahayna minal min hadhi tadribat. Taqalna ila al-kitabah. Di sini ada cara penulisan jim, ha dan kha ya. Silakan diperhatikan di tabel-tabel itu. Bagaimana kalau jim itu posisinya di awal penulisannya. Contoh jamilah. Ya. Nah, di sini kita diajarkan imla, cara nulis yang benar. Bagaimana kalau jimnya di tengah? Contohnya sajadah. Coba diperhatikan cara tulisnya. Nah, jadi jim itu bisa bersambung dengan kata lain ya. Di awal ya, kemudian di tengah. Kemudian bagaimana kalau jim itu berada di akhir? Penulisan jim contohnya siraj. Ya, begitu juga ha. Hai, alhamdu, sabah. Ya, begitu juga kha, khamsun, sakhan, insakh. Ya, silakan diperhatikan itu penulisan dalam bahasa Arab. Jadi jangan salah-salah tulis. Ini penulisan juga penting ya. Ya. Ya, ini latihan menulis. Ya, silakan diperdalam saja ini. Hah? Kami satu an. Yakfi hal hadza yakfi? Satu an. Kita satu an. Asa'atu tasi'ah? Jam 9. Wa? Wa 36. Wanis. Wa salasina. Kalau wa salasun itu dia bilang wanis. Ya, untuk bilang jam itu cara apanya dan pertanyaannya Kamis. Kamis Sa'atul An. Kamis Sa'atul An. Kamis Sa'atul An. Ini pertanyaannya, jawabnya Sa'atul An. Al-an as-sa'ah. Di sini al-wahidah. Al-wahidah satu ya. Kemudian as-saniyah. Dua. As-salisah. Ar-rabi'ah.
Pakai bilangan bertingkat terus. Kemudian Al-Khamisah 5 ya. Kemudian As-Sadisah. Kemudian sini aja As-Sabi'ah. Kemudian As-Saminah. Kemudian At-Tasi'ah. Kemudian Al-Ashirah. 10. Kemudian 11 ya. Al-Hadiyata Asyarah. Al-Hadiyata Asyarah 11. Kemudian yang terakhir As-Saniyata Asyarah. As-Saniyata Asyarah 12. Sampai sini aja. Tinggal terserah nih 12. Kalau malam lailan, kalau siang naharan. Hah? Itu juga satu, ada satu al-wahidah. Lailan ada al-wahidah naharan ya. Itu aja di diingat. Nanti kalau cara bilangnya lewat 30 menit, sabahan. Sabahan boleh misalnya pagi. Bat. As-sa'ah ar-rabi'ah sabahan. As-sa'ah as-sadisah sabahan. Kalau pagi, kalau sore masaan. Masaan. Hah? Nanti masalahnya kalau jam 1 lewat. Kalau lewat pakai wa. Wa. Misalnya jam 1.30. Wan nis. Nis ini setengah. Setengah ini nilainya 30 menit. Wan nis. Misalnya as-sa'atul wahidah wan nis. Berarti jam 1.30. Ya. Nis. Ya. Kalau wa, kalau 15 warubu. Jadi daripada bapak bilang 15 terlalu kepanjangan, khamsa asyara daqiqah, bilang aja warubu. Warubu itu nilainya seperempat. 15 menit, ini 30 ya. Ini 15 menit. Kalau 20 menit wasulus. Sepertiga. Sepertiga dari 60 menit kan 20 ya. Nah. Kalau 10 dia lang memang boleh kita 10 berapa? Sudus. Sudus. 10. Tapi enggak ada orang Arab bilang as-satul wahidah wasudus. Yang ada ini 3. Tapi kalau udah 10 menit dia langsung misalnya as-satul wahidah wa asru daqaiq. Asru daqaiq. 10 menit. Asru 10 daqaiq menit. Tapi kalau ini udah populer as-satul wahidah wan nis. As-satul wahidah war rumu. As-satul wahidah wasulus. Ini udah populer. Tapi kalau 10 menit, 5 menit itu mereka tetap pakai angka langsung. 5 menit wa khamsu daqaiq. Menit ini tulisannya menit. Daqaiq. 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 Saya lewat 5 menit, khamsu daqaiq. 10 menit, asyru daqaiq. 6 menit, sittu daqaiq. Daqaiq ini menit. Kalau waw ni berarti lewat kalau waw. Kalau kurang illa. Kalau kurang in illa. Ini istilah-istilah dalam jam. Misalnya kita bilang jam 1 kurang 15 menit. As-sa'atul wahidah illa warubu. Bukan illa warubu, illa rubu. Kalau waw ini artinya lebih lewat. Kalau illa kurang illa rubu. Ya, jam 1. Misalnya jam 1 kurang 20. As-satul wahidah illa illa sulus. Ya.
Jam 1 kurang 30 ada? Ada ya, yang ada jam 12 lewat 20. Jam 12. Ya. Kalau kurang 15 bisa. Pokoknya kalau wow ini lewat, kalau ini kurang. Ini menit, dakaib. Ini jamnya, ini 30 menit, 15 menit, 20 menit. Menggunakan kata yang singkatan gitu. Biar mudah. Ya. Hadza yakfi ya? Hadza yakfi? Cukup? Yakfi, yakfi. Tadi. Kami sa'atul an, al-an as-sa'ah. Nanti kita latihan khusus ini jam ini. Biar terbiasa. Kami sa'atul an. Hadza yakfi. Yakfi ya? Umada. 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 Ustaz, indah ke sa'ah? Indah ke sa'ah? Kamu ada jam? Kita kalau la indi ma indi ma indi sa atau laisa indi sa atau atau hal ladaika sa hal ladaika hal indaka sa atau hal ladaika sa sa ma ladaya sa ma ladaya saya enggak punya ha ma bukan lah ma ada bagi ma ma indi sa main desa. Jam itu cepat, ya Allah. Sari'ah bilangnya, sa'ah sari'ah. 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 Oh, kalau lambat bati'ah, as-sa'atu bati'ah. Kalau ini jamnya udah hidup lagi, as-sa'ah, as-sa'ah atlan. Atlan nanti bukan maut, bukan mata yang mutu eh. Mati dia. As-sa'ah atlan. Atlan itu artinya dia tidak tidak fungsi lagi, tidak hidup, hidup lagi. Atlan. Atlan. Atau as-sa'ah tawaqqafat. Berhenti dia. Tawaqqafat. Tawaqqafat. As-sa'ah bati'ah. As-sa'ah sari'ah. Nanti kita bicara khusus bicara jam-jam ngomong terbiasa. Kami sa'atul an. Baik, naktafi bihadha, insyaAllah naltaqi asbu' al-qadim iznillahi ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.